Kan Q dulu, lepas tu tekan left click. Hello, hello. Fight! Seko lagi bodoh, seko lagi bodoh. Opa. Jatuh. Tengok. Let me tengok ni guys. Ha. Kau sabar-sabar, sial. Bodoh. They be waiting. Woi, pecah lah. Woi. Woi, sampai lagi lah woi. Bodoh. Penat je babi. Please stop moving the shell. I'll start. This is my coffin. This is my coffin now. Hey. Apa ada ketah? Lemah lah, tegak ke. Murahan tu, murahan. Naga masuk lah. Okay. Gitu. Murahan tu, murahan. Reken lah. Ada macam dia orang pandang dia semua lari dia. Ah, stop. Ini. Sini babi. Sini babi. Berada dari ini. Nice. Yes. Fight back. Just call for. Kutu. Hey yo. Atas ni kah? Amin papi barus. Oh, woi. Pukul. Aku dulu dua touchdown by the way. Janganlah buang setan.